diminta untuk bersedia bagi perlawanan seterusnya di pitch A. Diulangi, perhatian kepada pasukan JPRN Tiger dan segenap entrance diminta untuk bersedia bagi perlawanan seterusnya di pitch A. Terima kasih. Bagi perlawanan selepas ini diminta KJ Gladiator dan Baby Vixen diminta untuk bersedia di pitch B. Diulangi, bagi perlawanan selepas ini diminta pasukan KJ Gladiator dan Baby Vixen untuk bersedia di pitch B. Terima kasih. Perlawanan yang sedang berlangsung setara di pitch A merupakan kategori lelaki bawah 11 tahun final chopstick antara pasukan JPRN Taiga menentang Sederam Antlers.
follow Kaca. Kaca buka tepi Kaca. Perhatian kepada pasukan SK Datuk Kelana Putra dan ARP diminta untuk bersedia bagi perlawanan seterusnya. Perhatian pasukan, perhatian kepada pasukan Datuk SK Datuk Kelana Putra dan ARP diminta untuk bersedia bagi perlawanan seterusnya. Terima kasih. Benda. Kaca. Kaca. Tempat kedua, kategori muda school lelaki bawah 11 tahun disandang oleh pasukan SA Tigers. Perlawanan yang sedang berlangsung sekarang di PCB merupakan kategori perempuan bawah 16 tahun semi final play antara pasukan KJ Gladiator menentang Baby Vixen. Seterusnya, pemenang bagi kategori Wooden Spoon lelaki 11 tahun disandang oleh pasukan QRA. Perhatian kepada pasukan SK Datuk Kelana Putra dan ARP diminta untuk bersedia bagi perlawanan seterusnya di pitch A. Diulangi, perhatian kepada pasukan SK Datuk Kelana
Zaha diminta untuk bersedia bagi perlawanan seterusnya. Diulangi, perhatian kepada pasukan New Titans dan Zaha diminta untuk bersedia bagi perlawanan seterusnya. Terima kasih. Good boy, baby Tigers. Oh my.